saya nak tanya tentang isu laporan Bloomberg. Adakah penahanan ataupun polis menyoal siasat editor Bloomberg itu menyalahi ataupun against media freedom? Tahu ini kami sikit. Untuk makluman, berdasarkan laporan media yang saya teliti, laporan polis yang dibuat mengenai isu ini adalah daripada pihak Berjaya melalui firma guaman mereka. Jadi dia bukan laporan daripada pihak kerajaan, bukan daripada kementerian ini, bukan daripada MCMC, tapi ia adalah daripada pihak swasta, ya, ataupun syarikat yang difahamkan ataupun didakwa ada disebut, ya, ataupun berkait dengan isu tersebut. Jadi dari segi itu kerajaan tidak mengeluarkan apa-apa arahan untuk menyiasat, tapi oleh kerana ada laporan, maka laporan itu diambil oleh pihak polis dan tindakan siasatan dilakukan seperti yang mengikut proses. Jadi saya tegaskan, siasatan itu dibuat bukan atas arahan kerajaan, tapi hasil daripada laporan polis yang telah dibuat oleh firma guaman yang mewakili syarikat yang terkait ataupun dikaitkan dalam laporan oleh Bloomberg itu.